kalaulah keadaannya seperti yang berlaku baru-baru ini, iaitu ada sesetengah mereka namanya tidak ada dalam daftar pemilih, sesetengah mereka diubah tempat memilih tanpa pengetahuan mereka, dan mereka juga diberi rasuah yang besar, dijanjikan bermacam-macam janji, yang semuanya ini menyalahi undang-undang negara, undang-undang pilihan raya, the Election Offences Act. Dan ini dilakukan bukan sahaja oleh pekerja parti di bawah Barisan Nasional, tetapi dari pucuk pimpinan teratas. Jadi kalau negara kita mahukan pilihan raya seperti ini, yang semua boleh dilakukan tanpa apa-apa larangan oleh Suruhanjaya Pilihan Raya, maka tidak ada arti kita ada pilihan raya di negara ini. Oleh sebab itu, saya membuat keputusan untuk mengemukakan petition, election petition, untuk mengisytiharkan bahawa keputusan hari itu tidak sah disebabkan oleh perkara-perkara yang saya sebut tadi. Peguam saya, tim peguam saya akan merangkakan asas-asasnya secara terperinci minggu depan. Saya juga mengambil kesempatan ini, kalaulah ada lagi maklumat penting mustahak, kalau ada lagi pengundi di Hulu Selangor yang berani, yang ada maklumat, yang bolehlah mengemukakan kepada pejabat-pejabat parti-parti Pakatan Rakyat lah, di mana-mana yang ada, supaya kita dapat lebih bukti lagi. Perkara yang kedua yang saya ingin sebut di sini ialah peranan Suruhanjaya Pilihan Raya, the role of the Election Commission. Pada hemat saya, Suruhanjaya ini Suruhanjaya yang sepatutnya bebas dan tidak memihak. Sebab itu dalam perlembagaan kita menuntut bahawa bila Yang di-Pertuan Agong melantik ahli-ahli Suruhanjaya, mereka itu mestilah terdiri daripada mereka yang boleh memberi keyakinan penuh oleh rakyat bahawa mereka itu impartial, mereka itu independent. Ini dalam perlembagaan kita, Yang di-Pertuan Agong hanya memilih mereka yang mendapat keyakinan rakyat sebagai ahli lembaga Suruhanjaya. Ini tuntutan lembaga. Jadi kalaulah begitu tuntutan perlembagaan, maka sudah tentunya kita mengharapkan Suruhanjaya ini berlaku adil dan mahu pilihan raya ini fair and free dan tidak memihak. Tetapi saya berpendapat bahawa Election Commission kita sudah pun memihak dan menunjukkan jelas yang mereka memihak, maka saya juga akan mengambil tindakan undang-undang terhadap Election Commission ini. Saya ingin berkatakan dengan jelas di sini bahawa selagi Suruhanjaya Pilihan Raya kita tidak dapat melakukan kerjanya, peraturannya, tindakannya seperti Suruhanjaya negara-negara lain, until we can conform to international standards in election process and practices, selagi itulah suara rakyat tidak akan kedengaran di negara ini. Dan selagi itulah BN akan memerintah. Saya juga akan mengambil tindakan undang-undang terhadap utusan Malaysia. Saya ini dicap kaki botol sebelum pilihan raya dalam masa berkempen. Alkoholik. Jadi ini dibiarkan di poster-poster di seluruh Hulu Selangor dan utusan Malaysia sendiri. Dan tidak ada siapa pun yang bertindak terhadap tindakan ini. So I have to sue utusan Malaysia because as whatever I consumed before, it was no more than Mahathir consumed or other UMNO leaders had consumed. So you cannot call me kaki botol and spare the other UMNO leaders. This hypocrisy we will expose.
We will expose this hypocrisy. Saya, dalam soal ini, satu perkara baik yang berlaku ialah mereka telah mendedahkan saya. For all my shortcomings, segala kelemahan saya, segala permasalahan saya. Saya rasa itu tidak menjadi salah kalau ianya benar. Yang menjadi isu ialah dia memesongkan, memutarbelitkan, memanggil saya macam-macam nama untuk mempengaruhi pengundi. That is not right. Tapi tak apalah, pilihan raya dah habis, tapi ada lagi banyak pilihan raya. And I will appeal to the rakyat. Since they know me very well now, dengan pendedahan ini, I hope we also know about our leaders. Let's get to know our ministers more better. I appeal for the rakyat to find out about get to know we will launch a campaign, get to know our ministers better. Which casino they go to, which mistresses yang disimpan, we know. Tapi saya bukanlah nak katakan ini sebagai balasan apa yang dibuat terhadap saya. Tetapi kalau kita nak tahu pemimpin kita untuk memilih yang baik, maka pendedahan sepatut dibuat. Saya rela didedah kalau betul benda itu berlaku. Tetapi saya harap menteri-menteri UMNO juga dan Perdana Menteri juga rela didedah. So, mulai hari ini kita akan cuba kenal lebih baik menteri-menteri kita. Saya masih ingat dulu pembangkang begitu attack Rafidah Aziz tentang saham misalnya. Saya kesian kat Rafidah because I know a lot of the shares she gave was not for her. There are other ministers today in the cabinet who got a lot for their family, their wives. Tapi kita pelan-pelan lah, we know. We will get to know them better. Yeah? So, itu salah satu perkembangan baru dalam pilihan raya ini. We have to know our leaders better. And I think this is a good development. I also want to say this lah. We must have a free and fair election in this country. Just to have election is to legitimize an illegal regime. So having election is not enough. Ada pilihan raya semata-mata, it will only legitimize Najib and gang. We must have a free and fair election. And I appeal to the NGOs, Bersih, to revive this campaign. Revive supaya kita ada Suruhanjaya Pilihan Raya and the laws and the election practices setimpal as other countries. I appeal to the people to fight for this and Pakatan Rakyat. This is our priority. We can have the best candidate, the best policy, but we cannot cross the finishing line because they cheat. What is the point? And I ask the government, why is it that you don't allow international observers in your election? I asked Najib today, can we have international observers in Kuching, in Cebu? If you are popular, you got nothing to hide, you play fair, allow international observers to all the elections from now on. Of course they won't lah, because they cheat. But I ask this question because if you are fair and transparent, why not allow international election observers? In other countries, they have a law that says any international can come and observe our election because they are yakin. We don't have that law. I also want, finally, we want to say this, that we must mobilize everyone who wants to see this country having a fair election. So I hope to launch Pakatan Support Group based in London in July to galvanize support from Malaysians all over the world to campaign towards a free and fair election in this country. I will let you know details later lah, but this is what we have to do to focus segala tenaga rakyat terhadap satu pemilihan, satu proses pilihan raya yang adil, satu Suruhanjaya yang adil yang tidak memihak. Kalau kita fail to get that, we will fail
in our political punya kita punya struggle.